kesempatan untuk sholat subuh berjamaah dan menunggu selepas subuh sampai terbit matahari. Untuk ini semua pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ruang untuk buku catatan amalan kita penuh dengan amalan-amalan yang baik. Mudah-mudahan istiqamah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai manusia hamba Allah, terutama sekali sebagai umat Islam yang beriman, ada 4 syukur yang jangan kita lupa. Bersyukur kita dijadikan oleh Allah sehingga kita dapat menjalani ibadah, dan menjalani ibadah itu mendapat ganjaran kurniaan pahala yang besar daripada Allah. Kalau Allah jadikan kita ini katalah bukan manusia, mungkinkah tumbuhan, mungkinkah air, udara, batu, kayu, boleh. Itu semuanya dalam leluasa kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata kita dijadikan oleh Allah sebagai manusia. Walaqad karramna bani Adam, dan sesungguhnya kami telah muliakan anak Adam, yaitu manusia. Malah manusia lebih tinggi maqamnya sesetengah mereka daripada para malaikat. Buktinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lebih daripada para malaikat lagi kedudukan baginda. فَمَبْلَغُ الْعِلْمِ أَنَّهُ بَشَرٌ وَأَنَّهُ خَيْرُ خَلْقِ اللَّهِ كُلِّهِمْ. Imam Al-Busiri menyebutkan kepuncak ilmu mengenal bahawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia. Bahkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillahi kullihim, sebaik-baik makhluk ciptaan Allah keseluruhannya, mengalahkan para malaikat. Berapa lama orang di luar sana juga manusia, tetapi tidak dipilih untuk menjadi orang yang beriman. Kita manusia, kita orang Islam, dan kita beriman dengan risalah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan iman itu sangat mahal. Dengan iman, dengan i'tiqad, orang itu tidak kekal dalam neraka. Mungkin kerana dosanya, kesalahannya, nanti dimasukkan ke dalam neraka. Mungkin naudzubillah, kita minta dijauhkan. Tapi kerana syurga itu tempat yang bersih, dosa itu seperti najis. Kalau ibunya najis boleh dibasuh dengan air, tapi di akhirat dosa itu najis dibasuh dengan api. Sebab itu dimasukkan dulu ke dalam api neraka. Tapi kita minta kepada Allah, Ya Fattah, Ya Wahhab, wahai Allah yang membuka, wahai Allah yang memurnia, adkhilna jannatal firdaus bighairi hisab, masukkanlah kami ke dalam syurga firdaus tanpa hisab. Bila tanpa hisab, maka masuk terus ke dalam syurga. Tetapi mungkin ada yang nanti sebelum ke syurga kerana dosanya, kesalahannya, kezalimannya, dimasukkan dulu ke neraka, tapi tak kekal. Dia kerana iman yang ada padanya, i'tiqad yang dia berpegang padanya. Sebab itu iman itu mahal, i'tiqad itu mahal. Maka syukur yang ketiga ini sangat mahal. Terlebih lagi kemuncak kepada syukur, iaitu kita semua dipilih oleh Allah menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Al-Imam Qutubi Irsyad Rawfi Ibadi wal Bilad, Al-Imam Al-Habib Abdullah Ibn Alawi Al-Haddad, di dalam kitab beliau Sabilul Ittiba wal I'tibar bima yamurru bihi al-insan min al-a'mar, menyebutkan permintaan Nabi Musa alaihi salam untuk umat ini menjadi umat baginda. Banyak permintaan baginda tidak diperkenankan oleh Allah, sehingga di akhir Nabi Musa pasrah. Idan ya Rabb, kalau begitu wahai Tuhanku, aku mohon umat ini, kita ini menjadi umat baginda. Allah tidak perkenankan. Faj'alni min qaumi, jadikan saya umat Nabi itu, umat baginda, yaitu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa tahu kedudukan umat ini, minta kepada Allah, tak diperkenankan sebab Nabi Musa punyai kaum yang tersendiri, Bani Israel. Kita tidak pernah minta, tapi dipilih oleh Allah untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mengaji dalam ilmu tauhid, tidak berlaku sesuatu kepada mungkin, kepada hadis, kepada makhluk, melainkan itu dilakukan oleh Allah, diadakan oleh Allah, dijadikan oleh Allah dengan sifat kudrahnya dalam ta'alluq tanjizi hadis. Tidak mungkin Allah melakukan, mengadakan, menjadikan sesuatu pada makhluk. Umpama kita sekarang dijadikan, dipilih untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sifat kudrahnya. Tidak mungkin sifat kudrah ini melakukannya melainkan dengan muwafaqah, dengan sedari, dengan kehendaknya, dengan sifat iradahnya. Maka Allah telah berkehendak mahu kita untuk jadi umat bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu ketika qadim, sehingga disebut Allah berkehendak, Allah yang mahu, Allah yang pilih kita untuk menjadi umat ini dulu sejak qadim dengan sifat iradahnya dalam ta'alluq tanjiz qadim. Dan tidak mungkin Allah berkehendak kalau Allah tidak mengetahui, maka Allah mengetahui dengan sifat ilmunya dalam ta'alluq tanjiz qadim. Semua tiga sifat ma'ani ini, ilmu, iradah dan qudrah, itu dibenarkan oleh sifat hayat. Maka empat serangkai sifat ma'ani ini menunjukkan benar-benar kita ini dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka wajib kita syukur. Kemudian syukur itu menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keuntungan menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banyak sekali. Antaranya, umat ini buat amal sedikit tapi pahalanya sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, sesuai dengan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan, ummati ummatun marhumah, umatku adalah umat yang sentiasa dirahmati oleh Allah. Setiap bulan ada sambutan perayaan tertentu, kalau tidak setiap bulan pun banyak bulan. Setiap hari ada waktu-waktu tertentu yang doa kita diijabahkan oleh Allah. Demikian juga hari-hari yang tertentu, menunjukkan umat ini selalu mendapat keistimewaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Antara keistimewaan ini, buat amal sedikit pahalanya berganda, seperti mana baca sedikit tetapi pahalanya besar di sisi Allah. Saya susun 40 hadis, baca harinya besar acara. Beramal membaca Al-Quran besar pahalanya. Membaca tahlil la ilaha illallah pahalanya sangat besar.
begitu juga istighfar, salawat, tasbih, subhanallah, tahmid, alhamdulillah, takbir, Allahu akbar, tahlil, la ilaha illallah, hawqalah, la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Setiap satunya pahala yang bukan sedikit. Demikian membaca bacaan yang menggalakkan amalan. Memberi salam pun pahalanya besar, sehingga disebut Assalamualaikum itu 10 pahala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh 30 dengan takaran yang tertentu. Menjawab adab itu juga punya pahala yang besar. Berdoa itu senjata yang sangat ampuh, sangat tajam. Ini yang saya susunkan dalam buku kecil, Al-Quran Hadis pada ringan besar yang jawab nanti boleh dapatkan nanti. Hari ini saya nak bawa satu sahaja daripada yang banyak-banyak itu, iaitu kelebihan tahlil. Tahlil la ilaha illallah. Tahlil la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamd. Yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Antara sirah bacaan tahlil. Pagi ini kita lihat apa bisyarat kegembiraan sekaligus ganjaran-ganjaran, pahala-pahala yang Allah berikan pada orang yang solat subuh. Sehingga ada ulama menulis kitab dengan judul Bisyarat fi Subhi, kegembiraan pada waktu subuh. Saya bicarakan 2 saja di bawah tadi. Apa dia? Membaca tahlil 10 kali selepas salam untuk solat subuh dan maghrib, macam tuan-tuan buat tadi. Alhamdulillah Tuan Imam Al-Fadhil, Ustaz Tuan Imam kita tadi tepat apa yang buat. 10 kali baca tahlil, kemudian Allahumma ajurna minan nar 7 kali. Itu tepat. Kalau ada Syekh Nuruddin datang hari ini, katalah kuliah, dan saya yakin beliau suka. Sebab dulu sebelum saya agak sibuk macam sekarang, dulu tak sibuk sangat, selalu juga saya ikut beliau ke mana-mana. Selalunya untuk solat subuh dengan solat maghrib, selalunya beliau akan sentuh perkara ini. Maaf, sebahagian yang mengimami solat mungkin kerana niat yang baik. Lalu la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir, dibaca 3 kali saja. Sebab nak bagi peluang panjang untuk kuliah. Niat yang baik. Selalunya dia akan tegur. Untuk Dhuhr, Asar, Aisyah tak menambah 3 kali. Tapi untuk subuh dengan maghrib, jangan lebih yang kuat 10 kali. Sebab tanyanya besar. Ini kita bicarakan daripada Sayyidina Abu Dhar Al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu. Berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qala fi duburi salatil fajr," sesiapa yang membaca selepas solat fajar. Fajar di sini adalah fajar sadiq. Sebab fajar maksudnya cahaya pagi. Ada 2. Satu, approximately 10 minit sebelum subuh keluar fajar. Fajar maksudnya cahaya pagi. Keadaannya menegak daripada selatan ke utara, utara ke selatan. Halus. Itu namanya fajar kadhib. Fajar bohong dalam istilah fiqh. Kenapa disebut bohong? Sebab kita yang melihat fajar tadi sebelum fajr sedikit confused. Kalau nak kata tak masuk subuh lagi, fajar dah keluar. Kalau nak kata dah masuk subuh, kegelapan masih banyak lagi di sekeliling tempat kita. Jadi orang itu jadi keliru, masuk lagi, masuk lagi.
Sebab itu fajar tadi itu diistilahkan dalam fiqh dengan fajar kadhib, fajar bohong. Nanti selepas 10 minit exactly, cuba tengok jam, betul lah masa waktu subuh tu. Keadaan fajar tadi berubah. Kalau tadi mendengar, ini melintang, maka ini namanya fajar betul dah masuk subuh. Betul itu disebut sadiq, maka fajar itu diistilahkan dengan fajar sadiq, fajar betul, fajar benar. Sebab sudah betul, sudah benar masuk waktu subuh. Hadis ini, fajar ini menunjukkan fajar sadiq. Siapa lepas solat fajar, itu satu syaratnya. Wa huwa thani rijlihi. Hadis yang lain, wa huwa thani rijlihi. Dia masih tetap dalam kedudukan kakinya. Apa maksud? Bagaimana orang itu duduk tahiyat akhir dalam rukun solat. Duduk tahiyat akhir itu wajib, itu rukun. Bagaimana keadaan duduk? Duduk tawarrukah, iaitu ditegakkan kaki kanan, kaki kiri dilunturkan, lalu punggung diletakkan di atas kaki kiri. Itu mengikut sunnah paling tepat. Kana sallallahu alaihi wasallam mutawarrika, adalah Nabi duduk tawarruk ketika tahiyat akhir. Itu paling tepat. Lelaki baik, perempuan baik. Tapi ada juga orang yang mungkin tak kuat, kaki tak boleh nak dipacak 90 darjah, mungkin sedikit rendah ataupun dirembahkan, tapi tetap kedudukan tadi, kaki kiri dilunturkan, punggung di atas kaki kiri. Ya, boleh juga. Ada juga orang yang tak boleh buat begitu, kaki sakit, lalu duduk iftirash. Duduk iftirash yang paling tepat, kaki dipacakkan dan punggung duduk di atas kaki kiri. Itu tak apa dijulur. Kalau dijulur keluar itu jadi utama. Itu jadi duduk tawarruk. Ini duduk iftirash. Duduk iftirash juga lah ketika keadaan orang berpindah daripada sujud rakaat yang pertama nak naik ke rakaat yang kedua, itu sunat duduk iftirash. Tetapi oleh kerana duduk itu di antara sujud yang kedua dengan naik rakaat yang ke seterusnya, duduk itu namanya duduk istirahah, duduk rehat kata kita. Tapi kedudukan duduk yang sama, duduk iftirash. Boleh, mungkin orang itu sakit kaki ataupun apapun kedudukan, hatta yang duduk kakinya kerana sakit ataupun duduk di atas kursi. Itu namanya duduk. Sebab itu duduk tahiyat akhir itu jadi rukun, apapun keadaan duduknya. Ini untuk kita dapatkan dalam hadis ini, kaki tadi itu jangan diubah. Bagaimana kita duduk tadi itu, jangan diubah kaki. Hatta kalau terpacak duduk tawarruk, jangan diubahkan. Kalau diubahkan, membaca bacaan ini dapat pahala, tapi tidak mendapat pahala bacaan. Maksud, ketika dia membaca, memang dapat pahala, sebab dia membaca yang baik-baik. Ma yalfadhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tidak terluncur apapun daripada mulut, mesti ada raqib dan atid yang mencatat. Yang baik dicatat baik, yang buruk dicatat dosa. Bukankah tadi kita membaca la ilaha illallah, ya, maksudnya bacaannya tadi dapat yang pahala. Tapi kalau berubah kaki itu, dia tidak mendapat pahala apa yang ada dalam bacaan yang kita mencontohkan kaki ini. Jadi ingat, sabar, jangan terus duduk bersila ataupun duduk apa, sabar tak mana. Kalau kata imam mungkin baca slow, kita speak sendiri tak apa, boleh. Sebab kita tak tahan kaki kita, tak semestinya baca tu cara lajunya seperti imam. Mungkin imam sedikit slow untuk jaga makhraj huruf supaya orang yang dengar itu boleh tahu macam mana sebutan kaki. Itu hikmah.
ketika berwirid macam Fadil Imam tadi itu betul. Dan membaca sedikit kuat tidak mengapa. Kenapa? Satu, untuk menyenangkan daripada orang mengantuk. Apabila dibaca sedikit kuat macam tadi itu. Yang kedua, kalau dibaca begitu, orang yang tak pandai berwirid boleh pandai berwirid. Sebab mendengar, saya sendiri pengalaman. Saya pada berwirid lepas solat daripada mula sampai akhir, pak saya tak ajar, mak saya pun tak ajar. Tapi saya selalu, alhamdulillah, masa kecil selalu ikut gigi masjid kami. Daripada situ, Masya Allah, dapat hafaz. Yang ketiga, ada orang yang hafal, alhamdulillah. Ada orang yang mengajar, alhamdulillah. Tapi belum tentu sebutan betul. Fasih, la ilaha illallah hak pedas itu. Melainkan kalau kita dengar, itu memang kalau kita sedikit baca kuat macam yang dibuat oleh imam kita tadi itu hikmah. Kemudian hikmahnya lagi, tiang-tiang di dinding masjid, malah di luar masjid itu semua batu-batuan, tanah-tanah, simen-simen, kayu-kayu, itu semua sebab mendengar lantunan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu salah satu kaedah dalam perubatan Islam. Kalau nak buat air itu, air penamak tu, antaranya ambil air dekat kolam masjid. Kenapa? Setiap hari air itu dengar azan paling kurang 5 kali sehari semalam. Belum lagi baca imam dan sebagainya. Ada kesan air yang dengar Al-Quran ataupun selalu kita baca Quran padanya ada beza molekul-molekul air. Jadi selepas subuh, kaki bagaimana kita duduk jangan dirongkaikan. Agak-agak mungkin kita rasa sakit, kita duduk dululah keadaan macam mana kita buat itu. Tapi qabla an yatakallam, sebelum dia berbicara, apa yang dia baca? Ini duduk tawarruk yang paling tepat kalau boleh. Kalau tak kaki kanan tu boleh diletakkan tak kenapa, ataupun duduk iftirash. Orang yang tak kuat duduk tawarruk boleh contoh. Lalu dia baca apa? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit, biyadihi al-khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kalau ikut hadis ini panjang. Tapi ada riwayat lain, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hadis lain, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Boleh. Nak baca paling panjang? Boleh. Paling pendek tadi boleh. Pertengahan pun boleh. Silakan. Hak tak boleh, tiga-tiga tak bunyi. Saya tak baca. Kena baca. Tuan-tuan tapi dah mana? Yang penting 10 marat, 10 kali, jangan lebih yang kuat. Sama-sama diingat. Saya cerita tadi Syekh Nuruddin, kalau imam tak baca 10, memang selalu sangat saya dengar. Beliau akan tegur. Kenapa? Beliau rayu, cemburu. Rasa cemburu, kenapa? Kerana yang sepatutnya begini tidak dibuat begini. Saya selalu dengar nasihat beliau dan selalu saya ingat apa? Orang-orang, maaf, yang namanya agamawan, apakah ustaz, ustazah, lebih lagi ulama, termasuk tuan-tuan imam, kata beliau, jangan jadi asbab terkuburnya sunnah Nabi. Jangan jadi asbab. Kenapa? Kerana para jamaah itu mungkin dari segi ilmu agama mungkin biasa-biasa saja. Sehingga apapun yang dilakukan oleh ulama, oleh ustaz, oleh pendakwah, oleh imam, maka itu akan diambil sebagai hukum. Sehingga mungkin dia solat subuh, dia tengok imam tu baca 3 kali saja, maka itu yang diambilnya untuk seluruh kehidupannya sampai meninggal. Sebab itu dirasakan itu yang tepat. Kalau tidak tepat, maka
maka terkuburlah sunnah Nabi yang sepatutnya 10 kali itu. Nah, jadi kita jaga-jaga. Siapapun yang jadi imam, sama ada imam yang dilantik ataupun kita jadi imam di rumah, di mana-mana, 10 kali jangan tinggal baca jemaah. Duduknya jangan dirongkaikan. Itu terpulang pada diri sendiri. Kalau tak kuat, ada lagu sikit, tak apa, tak ada lagu pun tak apa. Tuan, ganjarannya apa? Sekali baca tu, kana lahu bi kulli wahidatin minhunna 10 hasanat. Ditulis baginya sekali dia baca 10 kebaikan, 10 pahala. Sekali baca, kalau 10 kali tak 100. Itu untuk subuh, maghrib. Hari-hari kita dapat 200 ganjaran. Itu bukan berhenti situ je. Wa mahaanhu biha 10 sayyi'at, dihapuskan daripadanya 10 dosa. Ulama mengatakan dosa kecil. Ulama mengatakan kalau dalam kehidupan serba-serbi lambat, buat amal lambat, menghafaz lambat, belajar lambat, faham, maaf, ketika bisnes berniaga lambat, untung malah kadang-kadang, maaf juga ya, anak-anak agak keras, agak kasar, mungkin juga bapak anak, mungkin juga mak anak. Kata ulama, salah satu sebab mungkin dosa. Dosa itu melambatkan sesuatu. Seperti mana virus yang ada pada handphone kita, pada komputer, pada laptop. Kenapa jadi lambat? Virus kena install dulu antivirus. Antivirus itu adalah istighfar. Antivirus itu adalah taubat dan istighfar. Baru terangkat dihapuskan dosa itu. Salah satunya ini. Kita tak istighfar pun, tak taubat pun, tapi kita baca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kali tadi itu sama tugasnya. Antaranya Allah akan hapuskan sekali baca 10 bermakna 10 kali 100. Masya-Allah. Bila dosa terangkat, terhapus, badan jadi ringan, buat amal pun jadi mudah. Bukan setakat itu. Yang ketiga, kelebihannya, wa fi'ala biha 10 darajat, diangkat kedudukannya. Dah dihapuskan dosa, dibagikan pahala, ada plus ekstra, diangkatkan 10 darajat. Untuk satu bacaan, tadikan 10, ini 10. Nanti di surga berbeza maqam kita. Yang solat di masjid hari ini, ada mungkin yang solat di luar mungkin akan lambat. Kalau Jumaat tu mungkin melimpah keluar. Kalau hujan tak salah. Kalau panas, jadi bahanlah. Sudah pasti orang yang solat di luar sana kepanasan dan hujan-kehujanan, sudah pasti tak sama dengan orang yang solat di luar sana. Ini dia di atas jubir. Sudah pasti yang di jubir itu lebih sedikitlah selesa sebab tak panas, tak sejuk. Tapi yang di luar sana tu sudah pasti kalau nak lawat di dalam ini dengan kapelnya, dengan airconnya, dengan kipasnya, sudah pasti tak sama. Walaupun solat Jumaat yang sama, masjid yang sama, imam yang sama, waktu yang sama, tapi yang dalam ini lebih lagi. Tambah lagi dulu di sini kipas kalah yang solat, itu lagi ya. Dan juga ini Allah bagi kelebihan. Satu kita baca, 3 kita dapat diangkatkan maqam. Sebab itu semua masuk syurga, Allahumma amin. Tapi maqam dalam syurga kita sama. Kita dah cerita dahulu, lagi banyak baca Quran, lagi tinggi maqamnya. Ini baca 10 kali, alhamdulillah sudah dapat. Tapi modalnya tadi apa? Modalnya satu kena solat subuh dah, kita solat subuh. Yang kedua, buat yang ini tadi. Apa dia? Kaki jangan diwakilkan. Baca 10 kali. Lagi pahalanya, wa kana lahu bi kulli wahidatin minhunna 'adla raqabatin. Sekali dia baca, pahalanya seperti membebaskan seorang hamba untuk setiap bacaannya itu.
Dan dalam riwayat lain menyebut hamba daripada keturunan Nabi Ismail. Walhal Nabi Ismail, Nabi yang sangat handsome, sebab mewarisi yang disebut Nabi Ibrahim, malah semua Nabi handsome. Kerana keturunan Nabi Ibrahim termasuk Nabi Ismail itu keturunan yang mulia, tidak mungkin akan ada hamba. Kalaupun ada, ni tafsir ulama, harganya itu satu riwayat 12.000. Cuma 12.000 tak disebut 12.000 dirham kah? 12.000 dinar kah? Kalau dirham, satu dirham sama dengan harga sekilo daging, lebih kurang 4 kilo daging. Kalau satu dinar, 300-400 ringgit. Harga tadi itu dalam 12.000. Besar pahalanya untuk sekali bacaan. Ini kan sebuah kali. Ini kita hidup di dunia yang mungkin tak rasa. Nanti masuk ke kubur, pahala tadi mungkin dibentukkan oleh Allah, mungkin seperti cahaya, seperti emas, banyak. Lalu baru dah terasa dan buat, dah tak ada masalah. Karena itu nanti orang Islam sendiri, orang beriman sendiri juga menyesal di dalam kubur. Satu, penyesalannya karena dengan kelebihan-kelebihan tertentu, ganjaran-ganjaran tertentu, tapi tak pernah buat menyesal dia. Mudah-mudahan kita kena jadi orang seperti ini. Yang kedua, menyesal juga, buat juga, tapi dia tak buat semaksimal mungkin. Jangan tinggalkan. Setiap hari sama ada solat sendiri, yang rumah ada nampak, mungkin tidak. Jangan tinggal 10 kali subuh, 10 kali maghrib. Wa kana yawma dzalika fi harzin min kulli makruhin min asy-syaitan. Hari itu dia terjaga daripada syaitan. Tuan, satu amalan baik yang kita lakukan. Ada hadis yang bisa saya sempat cerita. Setiap hari pagi 100 kali baca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah akan jaga sampai petang, shield daripada syaitan dan iblis. Hadis, siapa yang baca petang 100 kali, Allah akan jaga daripada syaitan dan iblis sampai ke pagi. Kalau dia baca malam, dia macam ada satu pelindung. Pagi dan petang. Baca sama-sama. Terutama sekali orang yang ada sejarah, mungkin ada orang buat tak elok pada dia. Mungkin sihirkan, mungkin santaukan, whatever yang benar-benar macam ini, ini kuat. Ini bukan saya sebut hari pun 100 kali pagi, 100 kali petang. Pagi baik aku sebab minat. Alah, yang baca dulu ke tengah ceramah yang itu. Lepas macam mana? Tadi kan 9. Dia selalu capok 90 kali. Tadi kan 10. Capok 90 bagi letak 1 kali. Kemudian lepas asar nanti baca lagi 1 kali. InsyaAllah dijaga 2 waktu ini, tapi kena baca ada 9. Baca itu 1 kali. Kita kan tadi dah 10, capok lagi. Ini kuat. Pengalaman saya, bila kita bagi kepada hamba Allah yang minta amanah, maka sendiri bagi kita kekuatan 100. Saya dah cerita tadi, saya nak bagi 7,5. Jadi panjang cerita. Sikit cerita dia sedikit. Ada seorang perawat Islam, disebut dalam kitab. Beliau zaman sekarang, bukan zaman Nabi, bukan zaman tadi, sahabat tadi, tak zaman sekarang. Cuma tak ingat nama perawat itu. Dalam buku itu dia tulis orang Arab mengubat seorang perempuan dengan kasus dialog kunci. Keluar, keluar. Tak mau keluar. Kalau tidak saya baca ayat terbakar kamu, baru digubur. Boleh, tapi satu syarat. Apa? Saya keluar daripada badan rohani, saya masuk badan kamu. Orang tu kata apa? Tak apa, boleh. Saya akan keluar. Tuan-tuan kita jangan. Kalau kita tak kuat jangan. Saya nak keluar badan dia masuk badan tuan. Boleh kan? Saya lagi diam tak kenal. Orang ni kata tak boleh.
Bila dia nak masuk penetrate, tak boleh. Kenapa? Orang tanya, apa amalan Tuan Syekh? Solat fardu jangan tinggal, yang sunat semampunya. Tapi lepas subuh dengan asar kata dia, jangan tinggal la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul hamdu wa yuhyi wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dia 100. Itu adalah rahsia. Kalau nak pergi kepada orang yang kena histeria, kalau rasa tak kuat, baca dulu 100 lagi, baca laju sikit apa, baru pergi. Takut nanti kuat dalam badan yang kita tak kuat, kita kena. Walam yang bagi bidambin ayyudurikahu fi hadika al-yawm illa syirru. Tidak ada dosa yang dapat membinasakannya karena kekuatan amalan tadi, melainkan syirik. Kalau syirik itu tak boleh. Ini tuan-tuan, ini modal apa? Salat subuh, dua, sabar. Kaki jangan dirongkakkan, jangan bercakap. Baca 10 kali, tak lama mana pahalanya ada 4-5 kita sebutkan kali itu. Ini hadis dari Imam Tirmidzi, Imam At-Tabrani, Imam An-Nasa'i dan lain-lain. Amalan yang kedua untuk kita kongsikan. Sejurus selepas 10 kali tadi itu, baru kita rongkai kaki boleh. Duduk bersila, duduk istirahat bersilakan. Tapi jangan lupa satu lagi amalan. Tadi pun kita buat sama-sama. Allahumma ajirni minan nar, atau Allahumma ajirna minan nar. Boleh, dua-dua boleh. Sama juga lepas subuh dengan lepas maghrib. Saya sekalikan bicara dua amalan ini sebab ini memang gebak, memang dia gebak. Daripada Sayyidina Muslim Ibn Al-Harith At-Tamimi, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahukan kepadanya, "Idza sarafta min salatil maghrib", apabila engkau berpaling, maksud sudah selesai dah daripada solat maghrib, faqul, baca Allahumma ajirni minan nar, ya Allah, lepaskanlah aku daripada neraka 7 marat, 7 kali. 7 marat tu jangan baca, itu 7 kali. Jangan saya gitu tuan baca Allahumma ajirni minan nar 7 marat. Allahumma ajirni minan nar 7 marat. Saya ada pengalaman balik Kuching. Kakak saya di radio. Radio tu dia pandai juga cakap Arab. Radio tu cakap Arab. Sebab mungkin program itu memang baca Quran je. Jadi ketika baterinya dah nak habis, bateri habis, dia cakap Arab. Dia cakap Arab dah. Apa baca apa Arab? Tak ingat saja. Bateri. Lupa saya. Tabak bateri dia buat begitulah. Tapi guna Arab. Tabak bateri. Tabak bateri. Bateri itu dah weak, dah nak kong dekat kita. Jadi sedang baca tu dia baca Quran, tabak bateri. Sambung lagi dia nak bagi amalan. Bateri tu dah habis, masuklah USB dia, letak bateri dia. Jadi saya dengar atas apa punya ayat dia. Baca Quran, tabak bateri. Macam tu lah sama, tabak bateri. Saya pun, bateri api ni. Depo dia. Kakak saya tak belajar anak-anak semua, dia buat ayat Quran, tabak bateri. Nah, ini sama juga 7 marat. Jangan dibaca 7 marat tu, nak bagi 7, nak bagi kita 7 kali. Yang bacanya Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Itulah jangan Allahumma ajirni minan nar 7 marat. 7 kali. Jadi 10 di 7, jangan lebih yang kurang. Tuan, kalau bacanya apa? Fa innaka idza qulta dzalik, sesungguhnya kalau kamu baca yang itu, thumma mutta min lailatin, kamu pun meninggal pada waktu malam tu, baca maghrib itu, meninggal pada malam tu, kutiba laka jibarun minha, kamu ditulis lepas daripada api neraka. Tak seorang kita. Itu malam. Jadi kalau siang, wa idza sallaita subha, dan apabila kamu tunaikan solat subuh, faqul kadhalik, baca juga macam tu 7 kali juga.
fa innaka in mutta fi yawmin, kalau kamu meninggal pada hari itu sebelum malam, kutiba laka jibril. Ditulis kita lepas dari mata. Orang Islam selalu optimis. Sebab malam meninggal dapat ganjaran, siang meninggal dapat ganjaran. Riwayat Imam Abu Daud atau Tabrani. Kesimpulan, jangan tinggalkan, tolong pesan kepada semua isteri, anak, suami, semua. Kalau nak share amalan ini. InsyaAllah nanti saya bagikan pada ustaz kan, pada ustaz. Jadi tuan-tuan dapatkan PDF ini daripada beliau. InsyaAllah saya akan bagi dengan beliau supaya beliau tuan-tuan pasti di seluruh dunia. Sebab kalau ada orang beramal, asbabnya baca kita punya, dia beramal kita dapat pahala. Di samping pahala kita. Boleh kongsikan. Jangan tinggal 10 kali lepas subuh, kaki yang merongkai dulu lah. Jangan bercakap-cakap. Kalau bercakap, dapat pahala, tapi pahala yang dia susah dapat. Contoh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisakhatika wal nar. Allahumma dhahab al-hamma wal hazan wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min ad-dull wa kabbirhu takbira. Jangan tinggal baca. Kalau apa kata ulama, bacaan yang kedua tadi itu sangat baik untuk mengelakkan kebakaran. Baca dekat kereta, dekat rumah. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min ad-dull wa kabbirhu takbira. Itu khas untuk mengelakkan kebakaran. Baca dekat rumah, dekat kereta, dekat kedai. Habis jangan bercakap. Kalau tak ada macam ni, tengok kawan, adakah haji? Tak ada apa. Tak ada apa. Kena tunggu maghrib. Maghrib. Dan gini juga, haji sihat kan? Kena tunggu subuh pula. Tak dapat yang kita sebut tadi. Jangan senang sabar. Kalau begitu, tanya, apakah haji? Kita jangan jawab, baik, sama. Kita pun tak dapat. Apakah haji? Tak apa. Apa haji? Jangan apa haji. Baik, sama juga karena benda ni banyak cabaran, sebab itu pahalanya besar. Tapi buat insya-Allah. Dan 7 kali Allahumma ajirna, boleh Allahumma ajirni. Insya-Allah mudah-mudahan kita saya ada bawa buku terbaru saya kalau tuan-tuan nak buku terbaru saja, asas-asas fardu ain. Saya namakan dengan Nurul Fahmi, nur cahaya, fahmi kefahaman. Sebab saya nak jadikan kenangan sebagai tanda kasih saya hormat taklim pada dua orang guru saya, Syekh Muhammad Nuruddin Mardu Al-Bajali. Itu saya ambil nama beliau untuk Nur itu. Dia guru kita juga, Syekh Ahmad Fahmi. Saya ambil Fahmi itu yang saya gabungkan, Nurul Fahmi. Kalau bagus dia, kalau bagus, dia boleh tuan-tuan dapatkan. Cuma saya nak beritahu, alhamdulillah, ini namanya At-Tahadduth bin Nikmah, cerita benda nikmat tak apa. Buku ni dicetak minggu lepas, 3,000 naskah. Saya difahamkan semalam dah nak habis dekat store tu, dah nak habis. Saya tanya dengan kawan tadi, ada lagi 30. Beliau bawah ni 30 saja. Kalau tuan-tuan kesempatan silakan. Tapi akan dicetak lagi dengan besar. Kenapa saya bersungguh dalam buku ini? Saya menulis dalam beberapa bukunya. Buku ini paling dekat dengan diri saya. Sebab saya nak sebelum kita meninggal dunia, biar kita lepas sikit ilmu fardu ain. Kalau tak lepas sikit fardu ain ini, berat sikit dalam kubur. Ilmu tauhid ataupun akidah, ilmu fiqh dan ilmu tasawuf. Tapi ilmu tauhid ini banyak lagi kita belajar. Kita yang wajib belajar fardu ain saja. Fiqh banyak kita belajar. Yang wajib kata kita fardu ain je. Kemudian tasawuf fardu ain je. Itulah yang saya
tulis dalam buku ini. Tahap fardu ain saja. Jadi kalau kata lepas ini masa senang sikit dah. Kalau kata nak meninggal pun, sebab kita ada lepas 3 fardu. Itulah niat saya. Mudah-mudahan niat ini dikabulkan oleh Allah, dan buku ini dimaksudkan kepada diri saya lah. Ada banyak-banyak buku yang saya tulis, buku ini. Alhamdulillah, saya pun dibagi tahu tadi semalam 3,000 naskah dah habis. Yang ada pada kawan kami itu pun dalam 30. Jadi dia yang saya cakap itu kalau yang masih nak dapatkan. Tapi kalau tak, insyaAllah minggu depan dicetak lagi dalam 5,000 ya. Mudah-mudahan kita semua istiqamah berdoa mengatakan la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kali kaki jangan dirongkatkan, jangan bercakap. Dan sambung lagi. Kalau kaki dah gerak, tak apa, duduk macam biasa. Allahumma ajurna minan nar atau Allahumma ajurni minan nar. Bila baca subuh dengan maghrib 10 kali yang pertama, 7 kali yang kedua. Untuk waktu-waktu lain 3 pun tak apa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.